Hello and what's up guys, welcome to Pak Anzu YouTube channel Meow. Okay, kepada korang yang belum subscribe channel saya, tekan button subscribe di bawah sekarang. Dan kepada korang yang tengok saya punya live stream main PUBG atau ML, just pergi kat Facebook dan search Pak Anzu Facebook page gitu. Okay, tak lama lagi raya akan tiba. So saya ada barang raya iaitu, nak tahu apa dia? Dia agak panggil apa, warna-warni macam lampu raya. Nak tahu apa dia? Jom saksikan. What I was saying could be us. Okay guys, lampu raya kita untuk tahun ni warna-warni. So, ini adalah K55 keyboard daripada Crosshair Gaming. Dia ada RGB, multi dynamic multi color backlight. Dia adalah keyboard yang terbaik guys. So, dia ada apa sini ya? Dia ada multiple RGB backlight modes and immersive effect, dedicated volume and multimedia control. So, korang boleh control volume kat sini, kat keyboard. So, ada 6 macro key programmable on the fly. Boleh terbang kot. Okay, tanpa melengahkan lagi, jom kita buka. Kita unboxing ni Jom, sini. Mari. Okay, ni saya beli dekat C-Zone SDM BHD, dekat IOI City Mall. Saya beli hutang tadi. Okay, kita akan unboxing. Okay, sebelum tu, ini adalah Facebook page saya, Pak Anzu. Okay, ni Facebook page Pak Anzu. Siapa yang belum follow, just follow. Tekan je button, mana button follow. Okay, tekan je button follow. Just free, tak perlu bayar. Okay, jom tengok balik. Kita buka. Okay, lagi satu yang ada ni, detachable soft rubber wrist. So, kalau korang main game lama sangat, tak penat lah korang punya tangan kan. Okay, let's go. Tada! Gitu dia. Okay. So, plastik ni tak boleh pakai. Yang kasi tak budak, mati. Tak buka ni. Hello? Okay. Okay guys, ni dia yang dalam kotak. Kita buat keluar dulu apa yang ada. Okay, dia didatangkan oleh dengan apa ni? Warranty guide. So 2 tahun warranty. Okay, lepas tu ada lagi dalam. Okay, ni dia hand wrist. So tangan kau tak penat lah kalau main game lama-lama. Okay, tak ada tangan. Okay, tu sahaja dalam kotak. Okay, kita tengok. Kita akan buka plastik dia. Okay. Okay, bawah dia ada apa ni, kaki dia. Kalau kau nak tinggikan dia. So, dia agak rendah sikit. So, dia punya button sedap, smooth. Okay, ini dia. Ada button volume. Ada brightness Ada button. Dan paling penting ada bar tambahan kalau keyboard biasa. Ini bar tambahan dia. So, kalau korang nak letak apa-apa kat sini, function apa-apa, boleh. Kalau main PUBG, tekan heal, apa-apa, bomb ke apa, senang daripada tekan F ni. So, okay, kita buka ni, dia punya hand wrist. Kita buka Okay, ni kita pasang je. Kita pasang je. Kau letak bawah. Okay guys, macam mana dulu. Okay. Tak, boleh terbang kot. Macam siap kat terbang. Okay, ni dia hand wrist. So, tangan korang ada tempat rest lah, tak penat. So, keyboard dia tak kuat sangat. Boleh sedap untuk pakai. Boleh cabut kan?
Tak cabut tak berani nak cabut. Okay, jom kita test. Okay, dia punya kabel agak panjang, berapa meter tadi kabel dia. Tak sure berapa meter. Kita tengok dia punya RGB dia. Okay guys, ini dia RGB lampu raya kita pada tahun ni. Cantik guys. Gitu guys, warna-warni. Kau boleh gantung kat luar rumah, tak perlu beli lampu raya dah. Gurau je. Okay, apa lagi ya? Sekali function dia. Tu je lah kot. Okay, lagi satu saya ada beli barang lagi tu untuk support saya punya USB port. Sebab sekarang dah penuh dah USB. Saya ada barang baru, USB hub. So saya boleh support saya punya, kalau ada panggil new equipment, saya boleh just swap je kat sini. Ni ada type C punya. Saya nak buka ni. Okey. Nak buka plastik koyak ni. Okey. Okey. Bagi USB hub ni berharga RM69. Saya beli kat All IT, dekat UI juga. Nak beratur kain panjang nak pergi beli musim PKP ni. Okey, ada 6 port. Semua adalah 3.1. 3.1 Oh, ada 3.1 dan 3.2.0. Dan ada 3.1 untuk Type C. Saya punya main dia Type C. Dan saya akan cocok kat sebelah sini. That's all for video kali ni. So kalau korang nak tukar lampu keyboard ni, korang boleh pergi kat website Corsair and download punya software. Lepas tu selamat berpuasa dan thank you for watching. Bye.